Saya Nurjiah binti Zulkifli, pelatih kursus pendidikan awal kanak-kanak 2021 Siri 1. Hari ini saya akan masak menu tadbika kemas Zon Selatan iaitu sarapan pagi pada minggu keempat hari Selasa. Ini adalah bahan-bahannya.
merupakan penyediaan menu makanan tadika kemas Zon Selatan iaitu sarapan pagi pada minggu keempat iaitu hari Selasa. Sebelum kita menghidang kepada kanak-kanak, kita perlu menimbangnya terlebih dahulu supaya mendapatkan berat dan kalori yang betul.